Panjang lah pucuk. Eh, eh. Hey, sini kau je. Bawa kau katang nama tu. Bawa si bawa si kau. Oh, katang nama tu. Macam mana? One, two, three, four, four. Cepat sangat. Ah, nyengnya, bunyinya, bunyinya. Jangan kau yang neto. Mana yang neto? Mana? Iya, iya nak. Ah, baca kini yush. Baca yush. Kau cik mohon. Yush. Ah, baca kini yush. हेलो इस तरफ देखो सब अरे आ मजा नहीं एकदम नाली मार चुका हूँ पहले बमिंगुआ नाली न्यंगुआ गे सेट I'm
Junior sebenarnya. Yeah!
Oh, my God.
Hey, come on! Suruhsijo. Aduh shoot apa tu? Ye nu dancer dung tapa tu show. Dancer dung kecil tapa. Julie le yang mula kita dah le ya. Macam mana ni? Ni apa yang masuk kupa? Oh, le jaga apa ni? Ini
Nali. Number one, Nali. I love you. Yeah, Tori asked you. Bati, I never spent!